ambil kain baru, pasangkan, seluk ni. Ha, dicelit. Bawa keluar. Kuning lagi, mana kotor lagi. Masuk kain ni, kosok lagi. Ataupun tukar kain lain, kosok. Kosok, siram air, tembak banyak-banyak sikit. Okey, last kali kita rasa macam nak bersih ni. Ambil kain baru. Ambil kain baru. Dia ada senang kain tu, dia buat macam sarung tangan. Macam sarung bantal kan, masukkan tangan dengan dalam kain tu. Macam seluk. Challenge sikit lagi. Calit. Kita agak-agak macam nak kena lubang nanti. Calit. Buat keluar. Putih. Bila putih tu boleh apa? Bersih. Bersih, siram. Okey dah. Bagi. Maknanya dah bersih lah. Depan dan belakang dah bersih. Tak perlu kita cium kain tu. Ada setengah orang nampak dia kelakar kan. Saya mandikan, bukan saya mandikan, saya perhatikan proses mandi jenazah di kampung. Pakcik tu lepas dah gosok, dia pusing kecil cium. Dia nak menghilangkan kotoran dan bau. Sebenarnya bau tak payah. Hilangkan kotoran saja. Nampak air yang bersih, okay, cukup dah. Jangan dicium. Nanti dicium tentang masuk dalam badan pun seminggu dah hilang nanti bau. Okey dah balik, balik pula. Sini balik semula. Itu namanya proses membersihkan najis. Jadi najisnya dah bersih, daki-daki, darah, tahi, itu semua dah bersih, itu semua dah bersih. Barulah kita nak mulakan proses mandi. Tadi belum lagi ni. Okey, sebelum mandi, ada setengah pandangan, wudukkan dulu. Wuduk, ambil wuduk. Bismillahirrahmanirrahim sahaja, bukan kat jenazah ini. Kerana Allah Ta'ala, sapu kepada, kosong kepada, kosong tangan. Masuk tangan kanan, tangan kiri masuk. Buat macam betul-betul. Tangan kanan, tangan kiri. Yang bawah tu cukup sebagai kaki. Jadi masing-masing ada perhatian. Time tangan kanan, kawal sebelah kanan. Time tangan kiri, kawal sebelah kiri. Kaki kanan, kawal kaki kanan masuk. Jadi masing-masing ada perhatian. Yang seorang ni kita pegang main, Islam je. Okey? Dah untuk. Barulah nak mandi. Itu satu pandangan. Dalam kitab nama, ceritakan untuk dulu sebelum mandi. Ada pandangan lain kata, yang kata dalam hadis dan hadis cerita, Nabi suruh basuh dahulukan yang kanan seperti wuduk. Nabi sebut macam tu. Mendahulukan yang kanan dahulu, dan maknanya kalau kita siram, siram yang kanan dulu. Seperti wuduk. Jadi orang kata, oh, Nabi suruh wuduk dulu. Tapi tadi Nabi suruh mendahulukan yang kanan macam kita basuh wuduk. Jadi ada pandangan kata, wuduk tu nanti lah sekali. Proses pertama mandi ni macam biasa. Dua-dua tu boleh. Nak tutup dulu boleh, nak tutup kemudian pun boleh. Okey. Ni tadi saya tunjuk wuduk dulu. Lepas dah wuduk baru kita mandikan. Ambillah air, siram, buat lakon. Yang lain ni kita tengok je tau. Yang lain ni meratakan air guna tangan. Yang pertama tadi dia ratakan air guna kain dengan air sabun gosok. Yang kedua tak payah pakai sabun dah. Ratakan saja guna tangan. Okey, seorang siram air. Siramlah, siram. Jangan tekan. Pakai tangan je. Tak payahlah. Sebab tadi dah pakai tangan pakai kain. Yang kedua ni meratakan air. Ini baru mandi, baru kiat. Sahaja aku mandikan jenazah ini kerana Allah Ta'ala. Yang pertama tadi belum ya. Pertama tadi apa? Dia bersihkan kotoran. Habis. Ratakan betul-betul. Ratakan. Kerja rambut dia, telinga dia, bagi rata air. Celah ketiak dia. Sebab kata nak buka ketiak dia nak masuk. Jadi. Okey, bahagian atas dah rata tak? Tak rata. Yakin? Yakin. Kita nak pusing bahagian belakang. Bila nak pusing bahagian belakang, dah mana dulu? Dah kanan dulu. Jadi kain ni, okay, kalau lelaki, biasanya kita pakai kain melekat ya. Kain melekat. Kain sarung. Tutup, kalau kita nak pusing belah kanan, kain tu tarik lebih ke sebelah kanan. Tarikkan. Contoh. Ni pakai dua contoh lah. Dia tarik lebih ke sebelah kanan, barulah kaki kanan tu dia akan silangkan. Silang sini. Tu waktu kita boleh buat. Okey, silangkan. Kemudian orang yang orang sini. Orang dua sini. Orang sebelah kiri yang akan angkat. Ayat sini. Macam tu. Cara pusing dia macam ni. Pegang. Tangan dia pegang macam ni. Sebelah ni sebelah. Sebelah tu pegang ni. Okey, pegang. Pusing. Jadi basuhlah kain dulu. Yang dulu kan tu pakai kain itu dulu. Pakai sabun. Air sabun gosok di kain kan. Kalau dia dah gosok bagi belakang sesekali boleh tengok sikit nampak ada tampak-tampak ke belakang. Ada kes
bawah daripada hospital ke belakang ni pun tampan-tampan. Tampan plaster. Dia tengok rumah ada plaster dan kedai ada bayar. Tiup. Tiup. Ke belakang. Kalau tiup panjang, ambil putih kelop dia cabut-cabut. Tapi kebanyakan kes tak boleh. Hari tetap. Jadi motor. Terutama dengan kedai yang pakai kecil tiup kan. Ha, tapi kalau kita tarik, tetap tu. Dia sakit kalau kita tarik. Jadi nak macam tarik tak boleh. Campur sekali dia punya batang dia. Ada putih. Tapi jangan putih batang dia. Putih tiup dia. Putih tiup. Ambilkan aku. Lepas kita tarik tak boleh. Jangan paksa sakit. Jangan paksa sakit. Kita cuba tarik. Ha, tetap. Kalau tetap, kalau boleh, campur. Kalau tak boleh, pun kita putih. Ha, banyak tak ada paksaan. Dah. Okey. Semua tadi sama. Saya suruh basuh telinga, basuh hidung, suruh basuh. Ha, ambil air basuh. Silap kumpul hidung dia. Bahagian luar saja ni. Tak ada lah kita pada kedalam situ tak payah. Mana bahagian zahir. Ha, bahagian zahir yang kita boleh nampak yang kita boleh seluruh tu. Ha, kalau jangan masuk sampai cuba hitam dari ni. Ha, sampai yang kita sampai ni je. Okey, tengok punya juga bahagian nampak yang zahir sahaja. Okey, belakang pun dah digosok dengan air sabun. Kemudian disilap dengan air biasa dan diratakan. Maknanya sebelah kanan dia pun dah rata. Dah yakin, mesti belakang kiri pula. Kain, tarik belakang kiri. Kenapa kena tarik ke kiri sikit? Sebab masa dia pusing, kalau tak tarik nanti nampak kukul. Ha, bila lebihkan sikit, dah tertutup kukul. Ha, tetap awak dia wajib dijaga. Haram menyentuh kemaluan tanpa lambit. Tak boleh, benda dia lambik. So, minima dia ada pakai glove. Minima. Ha, kalau tukar kemaluan, pastikan pakai kain. Dia ada lambik tebal sikit. Kosok, proses satu juga. Kosok pakai kain. Kosok, bersihkan dengan sabun. Lepas tu, baru siram. Siram dan ratakan. Okey, yakin lah. Okey. Dia dah yakin air dah kena rata semua. Okey, dah siram. Okey. Jadi, yang tak semua tu, pantau apa yang tidur. Tak kena gini. Tidur sikit. Ada yang memantau. Okey, kita boleh cukup. Okey, sudah. Dah, pahamnya rata.